Okay, assalamualaikum and a very good morning, pupils. Okay, today we will learn about multiplication of money atau dalam bahasa Melayunya kita akan belajar pendaraban wang. Okay, so we have the question here. Okay, this question, the money will times with one digit number 6. Okay, nombor ni, nilai wang ni kita akan darab dengan satu digit nombor. Okay, 6 kat sini. So how we solve the questions? Okay, we solve in using standard written method. So 13,451 ringgit times 6. Okay, now look here, tengok kat sini. Okay, dekat sini tidak ada sen. Betul tak? There's no sen. So at your working, you tak perlu letak sen pun. No need to write the sen. No need to write 0.00 here. Okay? So we multiply with 6 number with 6. So 1 times 6 6. 5 times 6 30. Okay, 30. 3 sini. 4 times 6 24. 24 plus 3 27. Okay? 3 times 6 18. 18 plus 2 20, 2 here, 1 times 6, 6. Okay, 6, campur 2, jadi 8. So, the answer, 18,706. 80,706 ringgit. Okay, now, look at this question. Okay, nah, ini pendaraban dengan 2 digit. Okay. Kita akan selesaikan guna cara lattice. Okay. 24,375 ringgit and 25 cents times 24. Okay. So, kita guna cara lattice. Okay. Yang pertama sekali, first of all, kita kena masukkan nombor ni pada kotak-kotak. Okay. Kita tengok macam mana saya masukkan nombor ni. Okay. So, kita start pada sini. Okay. 2, salin ni balik. Okay. 2, 4, 3, 7, 5. Okay, this decimal point, okay, kita letak atas garis. Okay, so 25. Okay, 24 pula, letak kat sini. 2, 4. Okay, tu cara kita masukkan nombor dalam kotak-kotak lattice ni. Okay, now kita nak multiply. Okay. So, kita akan buat dia punya RM. Oh, sorry. Dah lupa letak RM kat sini. Kan, bila kita buat working dengan laman ni, kat working kita kena ada RM. Okay. So, kita buat dia punya line. Kita selesaikanlah. Okay, the times. Okay, 5 times 2 10 kan? So, 1 sini 0. Okay, 2 times 2 4. Okay, 4. So, 0, 4. Okay, for 5 times 2 10. 7 times 2 14, 1, 4. 3 times 2 6. 0, 6. Okay, 4 times 2 8. 0, 8, 2 times 2, 4, 0, 4. Okay, so now times 4 pula. Okay, 5 times 4, 20. So 20, 2 atas, 0 bawah. Okay, 5 times 2, sorry, 2 times 4, 8. So 0, 8. 5 times 4, 20. 7 times 4, 28. 3 times 4, 12. 4 times 4, 16. 2 times 4, 8. 0, 8. So, next kita kena tambah. Kita tambah ikut dia punya lorong-lorong. Dia panggil lorong-lorong. Okay. So, ini 0. Okay, 0. Okay, tengok ni. 8 plus 2, 10. Okay, 10 sini 0. Sifar bawa sini. Okay, bawa lorong seterusnya. Okay. So, tambahkan 4, 5, 6. Okay.
Ni pun 8 plus 2, 10. 1 bawa sini. Dia tambah. 2 plus 2, 4. 4 plus 4, 8. 8 plus 2, 10. Okay. Lepas tu bawa sini. 1 sini. 6 plus 1, 7. 7 plus 6, 13. 13 plus 2, 15. So, 15. 1 bawa sini. Okay. So, 8 plus 1, 9. 9 plus 8, 17 plus 1, 18. Okay. 1, 18 kan? So, 1 bawa sini. 4 plus 1, 5. So, 0. Okay, now. Awak tak boleh tinggalkan jawapan macam ni eh. Kena tuliskan jawapan di bawah. Okay. Cara untuk kita baca nombor lattice ni. Okay, RM. Kita baca daripada belah sini. Kiri, kita bawa turun bawah. Eh, kiri bawa turun bawah. Okay, 0 dekat depan, tak ada nilai. Okay. Kalau tak pun tak apa. Okay. So, kita buat ni. 55, 8. Salin balik eh. 5, 8, 5. 5, 8, 5. 5, 8, 5. 0, 0, 6, 0, 0. 0, 0, 6, 0, 0. Okay, now. Where is the decimal place? Okay, awak tahu. Bila ringgit, mesti 2 saja kan? So, automatic. Sinilah dia punya decimal. So, your answer. 585,006 ringgit. That's all. That's your answer. Okay, now we learn how to multiply. Kita akan belajar darab. Okay. Darab 10, 100, 1,000. Times with 10, 100 and 1,000. Okay. By moving the decimal point. Okay. Okay, now 10 times 7,550 ringgit 75 cents. Okay, so we'll move the decimal point. Okay, so RM 755. Okay, now times your point will move to your right. Okay, okay, now since this is times 10, so your point will move 1 times. Okay, to your right 1 times. So 1. So put an arrow. An error means your new decimal place. So, your answer. Okay. 7.5. Okay, 5. Okay, so since this is 5, automatic you must put 0 at the back. So, it will become 50 cents. Okay, so this is your answer. Okay, next questions. Okay, times with 100. Okay, same also. Okay. 2,560.35. Okay. Times 100, your point will move 2 times. Okay. To your right 2 times. Okay. 1, 1, 2. Letak arrow. Arrow ni menunjukkan decimal, titik decimal yang baharu. Okay. So, salin balik. Okay. Okay. Nak letak sini pun boleh. Okay. Tak letak pun tak apalah. Sebab sen tu tidak apa. Tidak ada apa-apa nombor kan. Okay. This is your answer. Okay. So, and the last one. Okay, times 1,000. So, your point will move 3 times to your right. Okay, 1 kali, 2 kali, 3 kali. Okay. So, kita salin balik. Okay. Mangkuk ni, yang kosong ni, kita letak sifar. Okay.